Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Rawahe Channel. Pada kali ini sambil berkongsi dengan anda mengenai Kampung Wing. Pernah dengar atau tidak Kampung Wing? Okey, Kampung Wing ini terletak di negeri Kedah dan berada di daerah Baling dalam Mukim Siong di timur laut bersempadan dengan Thailand dan negeri Perak di tenggara, Pulau Pinang di barat daya dan Perlis di bahagian utara. Tetapi sekarang tidak digunakan lagi. Terdapat juga sebuah masjid yang dibina di Kampung Wing untuk memudahkan umat Islam di sini untuk menunaikan solat. Masjid ini terbina dengan hasil sumbangan orang ramai. Selain itu,
terdapat juga sebuah dewan untuk kegunaan orang ramai. Kampung Wing juga terdapat stesen minyak. Okey, saya nak bercerita pula, apakah pekerjaan utama penduduk kampung-kampung di sini? Yang pertama, penduduk kampung Wing dan sekitarnya bekerja sebagai penoreh getah. Hasil getah merupakan sumber utama penduduk kampung di sini. Selain daripada hasil getah, ada juga hasil sawit, tetapi tidak dapat menandingi hasil getah kerana pokok getah lebih banyak daripada pokok sawit. Selain itu, ada juga mengusahakan penanaman padi. Ha, inilah yang saya maksudkan tadi, sungai, pertemuan dua sungai, iaitu Sungai Wing dan Sungai Ketil. Sumber air yang mengalir tadi digunakan untuk salah satunya untuk tanaman padi ini. Ha, ini merupakan yang paling menarik bagi saya. Apa dia? Terowong Komunis Wing. Tetapi untuk pergi ke sini perlu melalui Jalan Balak. Ini merupakan tinggalan waktu zaman komunis dahulu. Cuaca di sini memang amat sejuk pada waktu pagi. Kabusnya tebal seperti awan kapek. Kita boleh lihat ya pada pemandangan ini. Sekiranya anda ingin mendapat ketenangan, bolehlah anda datang ke Wing juga. Kenapa? Di sini terdapatnya teratak simpul. Teratak simpul ini tempatnya sangat menarik. Ponduknya boleh membawa keluarga bersama-sama untuk berkelah. Itulah sebab sedikit saya menceritakan mengenai kampung saya, Kampung Wing.